Agak jalan tu. Sekejap aku panggil. Ang! Balik! Balik, Ang! Dia balik. Ha, takut. Ha, main dia berjalan lagi. Ha, takut. Dah 20 hari kes tak turun lagi. Apa susah sangat nak faham ni? Duduk dekat rumah tak payah nak gelabah. Kalau sakit siapa susah? COVID-19 bukan besha-besha. Jenis sakit tak berdoktor kan ada. Jangan nak gatal dan janganlah bebal. Takut nanti kau boleh meninggal. Belikanlah ku roti gardenia. Kini susah jumpa, dah cari merata.
kesana, kesini, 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 kesana, kesini. Tetapi jika saudara-saudari masih bergerak kesana, kesini, kesana, kesana, kesini, kesana. Hok ni ada otak, hok ni ada otak, hok ni ada otak, ui, hok ni tak ada otak ni, balik, balik. Ui, hok ni ada otak, masuk. Hok ni pula, ui, tak ada otak, balik. Ui, hok ni ada otak, masuk, masuk. Hok ni ada otak juga, hok ni pula ada otak, hok ni ada otak juga. Gejala jangkitan seperti batuk, demam, seger tegak, dan sukar bernafas, segera dapatkan pemeriksaan lanjut di klinik atau hospital kerajaan yang berhampiran. Orang ramai turut dinasihatkan untuk mendapatkan maklumat yang sahih daripada Kementerian Kesihatan Malaysia. Sekian, harap maklum. Sekali lagi dulu mendengar. Jangan lupa like, comment, and subscribe.